ajar cara nak pasang LED blinking brake light. So korang beli LED ni dalam harga RM5 dekat Shopee. Lepas tu korang boleh dapat remote sekali. Murah je. Korang beli kat mana? Shopee, Lazada ke semua ada jual dalam. Okay, dua ni. Lepas sekali korang kena set up dulu benda ni supaya dia blinking dulu. So korang pergi sini, cabut enjin punya bin hood. Korang ambil LED ni dengan remote sekali. Ini korang boleh jumpa macam ada satu kabel kecil yang simpan LED ni. Kau boleh nampak benda ni ada satu LG. So korang pergi dalam kereta korang, on lampu. Okay, lampu kecil dah on. Lampu sekarang ada. Korang ambil remote ni, korang boleh set up kan dia jadi warna putih. Okay, lepas tu korang ambil setting mana blinking ni, blinking fade jam on. Ini fade kan. Okay. Oh, double click. Okay, korang tekan white ni, korang double click kan dia sampai dia dah blinking macam ni. Okay, korang boleh cabut benda tu. So ni korang ambil, okay, korang boleh pergi belakang ni, korang buka bonnet korang. Lepas tu cover hitam korang buka je, tak adik je. Lepas tu korang nampak sini ada dua skru, dua soket senat ni. Korang ambil soket 10mm. Okay, korang pusing je sini, korang buka dua skru ni. Lepas tu benda ni dah loose kan. Tarik dia dulu. Okay, boleh nampak sini ada satu soket ni. Kau boleh pusing plus tanggalkan. Ni aku dah pasang LED dia, korang cucuk je, senang cabut tu. Korang ambil LED dia, pasang balik. Masuk dalam soket dia ni, masuk. Lepas tu korang pulas sikit ni. Okay, so sekarang ni ni kat sini, korang tekan dia. Okay, dah pasang balik kan. So ambil skru yang tadi balik, skru je lah kat sini. Korang boleh, sekarang kita boleh test tengok macam mana lampu brake ni ada ke tak. So korang masuk kita brake ni, korang tekan. So okay, korang tengok belakang kau. Jadi korang tekan brake, nanti lampu tu akan berkelip. Okay, siap dah mod dia.
So semua sekali kos dalam RM5 je. So murah lah. Tengok lampu nampak tak? Kalau datang tengok, style lah tengok lampu TV berkelip kan. Itu standard lampu kelip. Lepas tu kau ambil cover ni balik, pasang balik.